Vivo X60 Series merakamkan detik-detik indah walaupun dalam keadaan yang sentiasa berubah. Bekas pesakit COVID-19 kini tidak lagi perlu menunggu selama 3 bulan untuk menerima suntikan vaksin masing-masing. Keputusan berkaitan perkara itu dicapai dalam mesyuarat jawatan kuasa khas Jaminan Bekalan Akses Vaksin COVID-19 JKJAV semalam. Dalam satu kenyataan, JKJAV menjelaskan ia dibuat berdasarkan pendapat pakar yang menyatakan wujud bukti jangkitan semula jadi itu menghasilkan pelindungan baik terhadap jangkitan semula selama 3 bulan. Bagaimanapun, dengan kemunculan varian baru, terdapat keperluan vaksin diberi lebih awal daripada tempoh ditetapkan sebelum ini. Justeru individu yang telah pulih daripada jangkitan virus COVID-19 kini dibenarkan divaksinasi di pusat pemberian vaksin PPV mengikut janji temu yang diberikan. Bagi pesakit COVID-19 yang mendapat antibodi monoclonal anti-SARS-CoV-2 sebagai sebahagian daripada rawatan COVID-19 pula, hanya dibenarkan mendapat suntikan vaksin sekurang-kurangnya 90 hari selepas tarikh pulih daripada jangkitan virus.